Satu kematian akibat jangkitan rabies manusia direkodkan di Sarawak. Sehari selepas mangsa disahkan positif pada 5 Mei lalu, kes baru tersebut menjadikan keseluruhan 3 kes rabies dilaporkan di Sarawak pada tahun ini. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah memaklumkan kes melibatkan seorang wanita berusia 45 tahun dari Sungai Tepus, Selangau, Sarawak. Dia mempunyai sejarah digigit oleh anjing peliharaannya di tangan kiri sebelum mendapatkan rawatan di Klinik Kesihatan Tepus pada hari yang sama. Bagaimanapun, mangsa mengadu sakit mata, lemah badan dan kebas di bahagian tangan kiri ketika hadir mendapatkan suntikan dos kedua vaksin anti-rabies pada 2 Mei lalu sebelum dimasukkan ke Hospital Sibu untuk rawatan. Keadaan kesihatannya terus merosot dan meninggal dunia pada 6 Mei dengan diagnosis rabies encephalitis.